TV KPM. Hari ini ada perjumpaan Pergerakan Puteri Islam. Mesti banyak aktiviti kita nak buat apa ni? Kotornya, banyaknya sampah nanti mesti kena marah. Siapa buat ni? Semalam bersih kat sini. Hey, ya Allah, Nisa. Cikgu. Apa yang Nisa dah buat bersepah ni? Bukan saya, cikgu. Bukan saya. Saya datang tadi dah bersepah. Semalam sudah kemas, cikgu. Okey, tak apa. Nanti kita buat aktiviti dengan menggunakan sampah-sampah ini. Okey, sekarang ni kutip sampah kutip. Nisa. Okey. Oh, boleh ya, cikgu ya? Oh, saya jumpa ada garfu, ada botol. Okey, dapatkan plastik. Okay. Baik. Assalamualaikum. Salam sejahtera murid-murid yang sedang menonton saluran Didik TV KPM. Anda sedang menonton Badan Beruniform bagi Pergerakan Puteri Islam Malaysia. Nampak tak? Saya Nisaki hari ini memakai pakaian sukan Puteri Islam. Nampak begitu bersemangat sebab kita nak lakukan pelbagai aktiviti. Sekarang jom kita nak persilakan Cikgu Engku. Selamat datang. Okay. Assalamualaikum. Cikgu Engku Asyila Azni binti Engku Abdul Rahman. Panggil Cikgu Engku saja. Cikgu, saya tadi dah kutip semua sampah-sampah dah bersih dah. Tapi cikgu, kenapalah sampai ada yang kotor macam tu dah kena bersih-bersihkan. Untuk aktiviti hari ini, kita akan buat dengan tajuk syukur nikmat. Syukur nikmat. Okey, tadi Nisa dah bergotong royong, dah kutip sampah dan sampah-sampah tu kita dah asing-asingkan. Ya, betul. Okey, ada sampah kertas, ada sampah plastik dan kemudian kita ada tin dan ada sisa-sisa makanan. Kita dah cuci dan dah clearkan. Okey, jadi sekarang ni kita akan guna sampah-sampah tu. Baik. Untuk kita jadikan bahan kraft tangan. Okey, jadi untuk aktiviti ini kita kena tahu bahawa tadi kita dah buat gotong royong. Ya. Okey, di situ kita dah ada dah macam mana perasaan kita cinta kepada alam sekitar. Betul. Kita tak mahu alam sekitar kita kotor. Betul, tak cantik nanti. Okey, jadi selepas kita kutip sampah, kita dah bersih. Okey, itu dah masuk dalam bidang kesihatan. Okey, dan seterusnya kita dah selepas inilah kita akan buat kraft tangan. Okey, jadi ini semua berkaitan dengan alam sekitar. Kita perlu jaga alam sekitar kita. Baik. Jadi kalau tengok aktiviti kita tadi, kita dah ada gabungan-gabungan. Gabung jalin di antara kita ada gotong royong, kita dah ada juga kesihatan. Kesihatan. Kita ada kerohanian, kita ada alam sekitar. Okey, jadi sekarang ini kita akan buat aktiviti dengan menggunakan sudu. Jadi Nisa, tunjukkan kreativiti Nisa. Wah, saya cuba. Dengan menggunakan apa saja yang Nisa dah jumpa tadi. Baik. Untuk dijadikan kraft tangan. Baik. Jadi cikgu dulu biasa student-student cikgu ataupun murid-murid cikgu, putri-putri, dia guna, dia boleh buat macam-macam. Wah, antaranya. Boleh guna jadikan mentol. Guna mentol jadikan orang kata lampu. Lampu. Dia jadikan lampu, kemudian jadikan alat-alat untuk diletak di dinding-dinding. Betul. Okey, dan kemudian ada yang letak untuk bekas pensel, untuk letak bekas pensel. Jadi pelbagai kreativiti anak-anak putri. Baik. Okay, jadi sekarang ni kita nak tengok kreativiti Nisa. Boleh, saya cuba, saya cuba. Tetapi dalam banyak-banyak perkara yang saya kutip tadi, saya ada kutip garpu-garpu ni macam masih elok. Jadi bila saya dah bersihkan, boleh je kita gunakan kembali kan cikgu kan? Ya, boleh. Tetapi sebelum tu, apa kaitannya kerohanian kita dengan aktiviti gotong royong yang saya buatkan tadi cikgu? Okey, jadi maknanya dari segi kerohanian, okey, kita patut mensyukuri nikmat yang Tuhan bagi. Okey, jadi kita kena jaga alam sekitar. Betul. Barulah bersih, kita pun seronok kan cikgu kan? Okey, sekarang ni saya dah kutipkan, ni antara yang saya jumpa tadilah yang cikgu suruh asingkan perkara yang boleh digunakan semula.
dan juga apa yang patut kita terus buang. Macam tadi Nisa ada botol, yeah, botol air. Tapi Nisa pilih ni garpu ni banyak ni, elok lagi ni. Kalau nak buang sayang, boleh digunakan kembali sebab Nisa dah bersihkan dah ni semua ni. Jadi apa yang kita boleh lakukan cikgu dengan barang-barang yang terbuang ni? Kita boleh buat kraft tangan. Baik, baik, baik. Boleh, boleh, boleh. Saya rasa saya kena berikan idea ke cikgu atau cikgu nak pandu saya. Saya tak tahu lagi idea nak buat apa ni. Sekarang ni Nisa boleh buat kalau dalam cikgu pandu nak. Baik, boleh, okay, boleh. Okey, ambil garpu. Garpu. Okey, cikgu. Potong dengan gunting. Gunting, baik. Okey. Potongkan. Potongkan gunting dan Nisa lekatlah. Kalau sini kita ada papan hitam. Baik. Okey, di sini dah boleh lekat dengan gam. Okey, kemudian sambung. Susunkan. Okey, susunkan. Dalam bulatan dan kemudian kita letak cermin. Okey, kita di sini kita ada cermin. Baik, boleh-boleh. Okay. Boleh, Nisa buat. Saya cuba boleh-boleh. Ada banyak ni, tapi saya nak kena fikir juga macam mana saya nak gunakan kembali batang garpu yang kita telah potong tadi. Okey, jom. Saya akan potong di pangkal. Pangkal garpu ni. Okey. Okay, saya akan asingkan batang garpu yang telah kita potong tadi dengan kepala garpu tadi. Saya akan potongkan beberapa sebelum saya susun macam apa cikgu tunjukkan tadi. Saya akan asingkan kedua-duanya. Okey. Kalau menggunakan gunting ni murid-murid di rumah berhati-hatikan cikgu, maklumlah apa peralatan tajam. Ya. Yeah. Okey. Gam jenis yang macam mana yang boleh lekatkan sudu plastik ni? Kalau di sini kita pakai gam uhu ataupun gam yang boleh lekat plastik dengan apa orang kata board kita ni. Baik. Okey. Okay. Saya akan cuba. Sekarang ni saya dah potong satu persatu. Nisa akan letakkan gam ini di bahagian pangkal dia, tempat kita nak lekatkan ya. Nanti kita kena susun. Berhati-hati supaya tangan tak terkena gam. Baik. Okey, saya akan susun dalam bentuk bulatan. Rapatkan satu sama lain. Kita nak tunjukkan dengan lebih jelaslah. Cikgu. Ya. Okey, susun. Satu persatu ya cikgu. Ya. Kalau cermin ni kita nak dapat daripada mana cikgu? Okey, boleh dapatkan daripada kedai-kedai. Kedai-kedai serbaguna. Kedai serbaguna lah. Baik. Kalau contohlah dekat rumah cikgu kan. Dekat rumah saya, cermin tu bingkai dia dah patah. Boleh guna. Guna bahan-bahan terpakai. Guna bahan yang ada kan. Jadi maknanya kita tidak tidak buanglah. Kita boleh reuse balik. Ya, kita pun tak mengeluarkan kos yang banyak kan. Okay, nampak tak murid-murid? Kita nak tunjuklah dekat murid-murid di rumah. Nisa dah susun jadi bulatan sebab kita nak letak cermin di bahagian tengahnya. Berhati-hati. Saya tak naklah buang dia punya bahagian batang ni, cikgu. Ya. Saya rasa saya ada idea. Ikut Nisa, ya. Boleh? Saya ikut kreativiti saya nak susunlah. Dia macam pancaran cahaya matahari sikit. Boleh ya? Ya. Saya susun dulu sebelum saya gam sebab saya nak dapatkan idea. Selain daripada garpu, kita boleh guna apa lagi, cikgu? Sudu boleh. Sudu. Botol-botol plastik. Kita boleh guna. Untuk botol-botol plastik, kita boleh gunting buat bentuk bunga. Kalau ikutkan kreativiti, contohlah apa produk-produk yang murid-murid cikgu di sekolah pernah lakukan? Okey. Untuk putri-putri cikgu, ya. Dia orang dah biasa buat. Okey, stand. Yang atas untuk atas meja dengan menggunakan sudu. Okey, dan dia orang juga dah campurlah tak semestinya sudu. Kita guna batang-batang aiskrim. Okey, batang-batang aiskrim tu kita boleh bentuk pelbagai. Betul. Ada yang telah menggunakan batang aiskrim tu untuk membentuk lampu dan letak lampu di dalam, dan ada juga yang letak dengan dia guna kreativiti lah. Dia guna apa orang kata? Yang untuk kipas. Dia letak kipas di dalam lampu. Baik. Okey, jadi maknanya dan kebiasaannya dia guna untuk buat apa, letak pensel. Letak pensel. Pen dan pensel lah. Saya pernah tengok orang gunakan botol plastik tu, dia potong di bahagian tengah, di bahagian bawah tu dia cat, dia boleh tampar-tampar, kemudian boleh jadikan pasu bunga kembali. Okey, jadi paling elok yang botol plastik tu kalau kita guna cat, kita jadikan dia bunga ros. Memang cantik. Jadi maknanya Nisa ataupun putri-putri boleh guna semua bahan-bahan terpakai ni untuk jadikan kraft tangan. Dan kraft tangan ni memang
orang kata boleh perbagailah atas kreativiti puteri-puteri. Baik. Okey, ini cermin yang Nisa ada. Jadi Nisa nak cuba letakkan di bahagian tengah garpu kita ni supaya kita lihatlah muat atau tidak. Okey, dan puteri-puteri boleh tengok buku skrap di depan ni. Okey, buku skrap ni berkenaan dengan reduce, reuse dan juga recycle. Baik. Nah, jadi maknanya untuk bahan-bahan tempuan tadi kita dah kelaskan kepada tiga. Baik. Jadi bila dikelaskan kepada tiga itu plastik, kertas dan juga tin. Baik. Dan kemudian daripada reuse reduce itulah kita reuse balik. Yang ini adalah reuse lah. Reuse. Nah, kita recycle, guna balik. Baik. Okey, okay. Dan sekarang ni kita pun dah ada aktiviti di sekolah untuk 5R. Ada untuk recycle, reuse dan ada pertandingan lagi di peringkat sekolah. Pertandingan di peringkat sekolah. Maknanya mereka akan menjadi wakil-wakil sekolah. Ya, wakil-wakil sekolah. Oh, okey, saya lekatkan cermin di bahagian tengah sebab saya nak tengok dia membentuk bulat ke tidak. Ya. Supaya dia terhasil tu cantiklah. Ini ikut saya punya idea tau cikgu. Ya, ya. Tak tahulah jadi ke tidak ni. Kita tengok ya. Okey, saya akan teruskan. Okey. Murid-murid boleh cuba di rumah juga kan, cikgu? Boleh. Tengok apa yang ada di keliling. Apa nanti masa-masa aktiviti, murid-murid boleh buat. Dan jangan lupa isi dalam buku log. Gambar-gambar ni jangan letak dalam buku log bahan. Okey, tangkap gambar dan letakkan dalam fail sisipan. Okey, boleh letak dalam fail. Jangan lupa bila dah buat cantik-cantik tu kena ambil gambar kan, cikgu? Sebagai bukti. Sebagai bukti. Okey, ataupun buat waktu aktiviti lah. Bila waktu aktiviti, cikgu-cikgu akan tangkap gambar. Dan biasanya kalau untuk lebih menarik, cikgu-cikgu akan buat pertandingan antara pelajar-pelajar puteri. Okey, bila pertandingan, adalah hadiah. Ada hadiah. Bila ada hadiah, adalah pencapaian di peringkat sekolah. Baik. Maknanya bila dapat ada pencapaian tu, mereka boleh dapatkan mata ganjaran ke cikgu mengikut penilaian? Bukan setakat penilaian tetapi dalam mata PAGSK sendiri. Sebab juga dia dah ada penyertaan di peringkat sekolah. Baik, okey. Ini yang dalam proses. Kalau yang dah siapnya cikgu, kita boleh tunjukkan pada murid-murid ini. Ini yang idea saya tadi. Cantik tak cikgu? Okey, cantik. Wah. Matahari. Matahari, dia ada bunga, dia ada kelopak dan dia ada matahari. Dia macam ala-ala bunga matahari lah cikgu. Okey, yang ini bila kita dah selesai, okey, katakan Nisa boleh pasarkan. Baik. Oh, boleh pasarkan. Jadi kita boleh masuk kepada bahagian keusahawanan. Baik. Dan masuk lagi satu keusahawanan. Jadi ini boleh jadi sumber ekonomi keluarga lah. Betul. Ini cikgu ada kaitan dengan keluarga dan masyarakat. Baik. Oh, banyaknya apa kaitan dan juga perkara yang saya kira memberi faedah lah. Bukan setakat kita meluangkan apa masa melakukan aktiviti menggunakan barang-barang daripada yang boleh dikitar semula, malah boleh jadi sumber pendapatan dan dapat juga nilai-nilai yang murni saya kira. Okay, jadi di sini Nisa boleh tak Nisa bagi tahu daripada tadi kemahiran gabun jalin tadi apa yang Nisa dapat? Okey, yang pertama kita mestilah mensyukuri alam sekitar kita. Allah dah bagi cantik-cantik, bersih-bersih. Jadi kita kena kekalkan kebersihan, kita kena jaga. Yang kedua, kita kena hargai kita punya alam sekitar, kawasan sekeliling dan kita kena tahu macam mana nak mengurangkan sampah sarap dengan menggunakan kembali perkara-perkara yang kita rasa elok lagi kan cikgu. Baiklah murid-murid di rumah, boleh teruskan aktiviti anda kalau nak buat segala jenis kraft tangan menggunakan bahan-bahan yang ada di sekeliling rumah. Kita jumpa selepas ini di Didik TV KPM. Saya nak siapkan boleh dapat satu lagi cikgu. Okey, boleh. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda sedang menonton Badan Beruniform Pergerakan Puteri Islam Malaysia di Didik TV KPM bersama saya Nisa K dan Cikgu Engku. Sekarang ni kita nak belajar tentang apa ni cikgu? Kita nak menjahit ke? Tanya-tanya saya. Aktiviti kita hari ini iaitu tajuk dia ialah Rumahku Syurgaku. Baik. Okey, dalam tajuk ini Rumahku Syurgaku dalam aktiviti ini kita akan belajar nak menjahit. Tapi dia ada kaitan. Dalam kemahiran ini kita ada kaitan dan kemudian kita gabung jalinkan dengan kerohanian. Okey, kita gabung jalinkan dengan keluarga dan masyarakat. Baik. Okey, dan juga kita akan gabungkan berkenaan dengan pengurusan mentadbiran lah. Baik. Okey, jadi untuk sambil
kita nak cikgu cakap berkenaan dengan keluarga dan masyarakat, kita masuk dulu kemahiran. Boleh. Okey. Jadi untuk kemahiran, kita akan minta, okey, tanya Nisa dululah. Ya. Apa jahitan yang Nisa pandai? Saya tahu jahitan yang asas, jelujur ya cikgu. Lepas jelujur. Tu jahitan kia boleh? Okey. Jadi untuk jahitan asas bagi puteri bongsu. Okey, jahitan asas ni yang perlu dia tahu ialah jelujur, dan kia. Betul lah. Jadi maknanya bila kita tahu macam mana nak guna jelujur, guna kia, kita dah boleh bentuk. Okey, kita dah boleh guna jahitan-jahitan itu untuk okey, contoh. Ada di depan ni. Okey, kita boleh buat jahit bantal. Baik. Okey, boleh buat sulam. Kita boleh guna bantal ni pun kita guna aksesori, guna jahitan kia. Kalau tengok di sini ni adalah jahitan kia. Betul tu, saya pun nampak tak macam cantik je hasil mereka cikgu, tapi tak tahulah kejadian saya nanti macam mana. Okey. Jadi jahitan ni memang okey, sekarang ni kita tengok dulu. Baik. Bagi Nisa jahit jahitan kia. Kemas ke tidak? Okey, kemudian sambil itu cikgu akan bercerita berkenaan dengan keluarga dan masyarakat. Boleh. Apa gunanya semua ni? Baik. Okey, saya ada benang dan juga jarum cikgu. Okey. Saya nak matikan langkah pertama. Okey, tahniah Nisa. Matikan hujung dia, saya simpulkan. Nisa tahu apa yang perlu buat untuk langkah yang pertama bila kita dah masukkan benang, iaitu kita kena matikan. Matikan. Okey, saya dah simpulkan di bahagian hujung. Okey, simpul mati. Baik. Okey. Kainnya cikgu. Baik, saya mula cikgu ya. Okey, Nisa mula nak. Okey, sambil itu cikgu akan bercerita berkenaan dengan kepentingan ikatan kekeluargaan. Baik. Nah, untuk mencapai kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Okey, apa kaitan lah? Okey, sebab itu ikatan. Baik. Nah, ikatan. Okey, sebelum tu kita tengok dulu apa dia keluarga. Jadi, siapa ahli keluarga? Biasa okay. Mak ayah. Mak ayah. Lagi? Adik-beradik. Ya. Datuk, nenek, saudara mara tu adalah ahli keluarga. Baik. Jadi, macam mana nak capai kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat? Baik. Dengan orang kata kita bertakwa lah. Nah, bertakwa, sentiasa menjaga hubungan baik dengan ahli keluarga kita. Baik. Okey, nanti Nisa tanya apa ni? Cikgu cakap pasal keluarga. Ya. Nisa sedang menjahit. Okey. Jadi maknanya bila kita belajar menjahit, kita ada kemahiran jahitan. Okey, kita boleh guna apa orang kata? Jahitan-jahitan kita ini untuk hiasan dalaman. Wow. Okey, contoh dia nak jahit langsir. Boleh jahit langsir. Yeah. Kita jahit dengan gunakan jahitan asas pun boleh. Tapi tanpa menggunakan mesin lah. Baik. Okey, jadi jahitan langsir kita simple sahaja. Okay, jadi kita boleh guna dan kita boleh hias dalaman rumah kita dengan pelbagai. Baik. Nah, berbagai kreativiti, ikut kreativiti lah. Okey, dan juga untuk di sini kita sambung lagi lah berkenaan dengan keluarga dan masyarakat. Okey, untuk keluarga masyarakat, kalau tadi kita kata kita mesti macam mana kita nak menjaga adab dengan keluarga. Okey, untuk menjaga adab dengan keluarga, kita mesti cak salam lah, selalu menziarahi ahli keluarga. Okey, dan cakap secara sopan. Hormat orang tua. Dan juga bila hormat orang tua, kita mesti mengasihi orang muda. Orang muda lah. Kita kasih orang muda, kita hormat orang tua. Okey, itu untuk bahagian adab lah. Okey, dan setelah selesai nanti, okey, bila Nisa, okey, dah selesai jahitan. Saya rasa saya nak tunjukkanlah hasilnya kepada cikgu. Cikgu boleh nilai lah saya punya kemahiran dan juga mungkin kekemasan jahitan saya. Okey. Macam mana? Bila Nisa dah selesai untuk pelajar-pelajar putri, untuk jahitan bila dah selesai, Nisa boleh letak dalam buku log. Buku log. Baik. Buku log. Okey, di sini cikgu tunjuk contoh. Boleh. Cikgu ada contoh buku ini log adalah yang telah dihasilkan oleh murid cikgu. Jahitan yang telah Nisa hasilkan. Okey, ini adalah hasil jahitan yang murid putri cikgu buat. Okey, jadi bila dia dah selesai, dia letak dalam buku log. Tapi sekarang ni kita hanya tangkap gambar sahaja. Dan kita boleh letakkan dalam fail sisipan. Fail sisipan. Masukkan saja dalam fail. Okey, masukkan saja dalam fail. Baik. Jadi maknanya ini ada nota. Baik. Okey, nota yang telah diberikan oleh cikgu sebelum aktiviti. Okey. Dan kemudian bila dah selesai buku log, okey, jangan lupa kena masukkan laporan ke dalam buku log. Baik. Jadi setiap kali selesai aktiviti, okey, putri kena isi laporan.
kan, sebab hari tu kita dah guna buku log ni sebagai diary kita. Nah, sebagai diary kita. Dan untuk buku log, jangan lupa mesti ada okey tajuk. Okey, tajuk kita tengok lah. Ini pelbagai ikut aktiviti. pelbagai aktiviti yang dibuat oleh pelajar cikgu. Baik. Okey, jadi pelajar cikgu dia dah buat, dia masukkan semua bahan-bahan dan juga laporan ni, laporan diary ni lah. Okey, diary ni, diary dia lah. Okey. Ya, nampak lah. Okey. Oh, dilaporkan dan juga direkodkan dengan lengkap sekali. Nah, mesti direkodkan segala aktiviti yang dibuat. Okey, contoh yang ni macam itulah. Bila Nisa belajar berkenaan dengan ikatan, dengan apa orang kata, belajar berkenaan dengan jahitan. Okey, Nisa kena terangkan jahitan apa yang Nisa belajar hari ini. Baik. Oh. Okey. Boleh nah? Boleh. Okey. Jadi kalau ikut dalam buku log ni, apa yang perlu ada ialah mesti ada tarikh. Mesti ada hari. Okey, mesti ada masa. Pukul berapa Nisa belajar? Di mana tempat? Okey. Dan kemudian siapa guru pemimpin yang ada hari itu? Tajuk. Okey, tajuk kita hari ini ialah Rumahku Syurgaku. Rumahku Syurgaku. Dan kemudian tahap. Okey, sekarang ni Nisa tahap apa? Saya Puteri Bongsu. Jadi di sini, di situ juga Nisa kena masukkan komponen gabung jalin tadi. Baik. Jadi komponen gabung jalin, kita ada kemahiran. Kita ada keluarga dan masyarakat. Cikgu cerita sikit tadi kan, berkaitan dengan adab. Okey, kemudian kita ada kerohanian. Baik. Okey, nanti kita sebut. Kerohanian ni kita boleh relate dengan tafakur. Nanti apa yang Nisa dah belajar untuk hari ini. Okey, jadi dari tadilah. Seterusnya, kita selepas ada komponen gabung jalin, kita masukkan trust. Trust tu ialah tata cara perjumpaan. Oh, itu memang trust. Okey, selepas itu barulah dijadikan kita punya teori yang kita belajar hari ini. Betul. Okey, teori belajar hari ini ialah berkenaan dengan adab. Okay, ataupun berkenaan dengan keluarga. Contohnya cikgu, ini adalah jenis-jenis jahitan yang berbeza kan pada hasil-hasil kerja murid-murid cikgu Engku sendiri. Apa yang saya lakukan tadi? Ini tadi jahitan kia. Murid-murid boleh lihat. Agak-agak kemas tak cikgu rasa? Kemas. Alhamdulillah, lepas ni boleh hasilkan bantal ataupun bahan-bahan yang lain di rumah. Contoh di sini kita ada bantal perhiasan. Macam mana kita nak jadikan barang ini sebagai barang perhiasan kat rumah kita, cikgu? Okey, jadi maknanya ikut kreativiti budak lah. Baik. Okey, pelajar putri kita biasanya dia akan dia akan guna kreativiti, dia guna bahan-bahan lain. Okey, so ini kata campur dengan dua sulang tampal lah. Baik. Jahitan dan tampal. Jahitan dan tampal. Ini tampal lah. Ini dia tampal. Okey, jadi biasanya kita lebih suka student guna ataupun murid-murid putri guna kain-kain lebihan. Ya. Nah, maknanya kita dah ada alam sekitar juga. Kain-kain perca. Kain-kain perca yang tak digunakan oleh ibu bapa kita, ambil dan kita jahit. Baik. Jadikan dia bunga, jadikan dia apa saja. Okey, dan kemudian buat jahitan lah, guna jahitan asas. Ini jahitan asas sahaja. Jahitan asas sahaja. Contoh di hadapan Nisa ni cikgu, saya dapat lihat jenis kain yang digunakan ni mungkin datangnya dari baju kurung yang lama ataupun sarung cushion yang lama. Kain lansir. Kain lansir yang lama yang dah tak digunakan. Mungkin mak nak tukarlah lansir baru, jadi kain lansir yang sedia ada tak perlu dibuang, boleh digunakan kembali untuk menggunakan sebagai bahan hiasan di rumah ataupun barang yang boleh kita gunakan. Contoh yang ini boleh buat pegang periuk yang panas. Betul tak cikgu? Kita dapat lihat. Jadi kebiasaan ini Nisa, bahan-bahan ini dihasilkan sewaktu pertandingan. Baik. Pertandingan sama ada di peringkat sekolah, daerah, negeri atau kebangsaan. Bila dipertandingkan barulah kita boleh nampak kreativiti pelajar menggunakan kemahiran yang dia belajar di bangku sekolah. Betul, dan juga akan menguasai segala elemen-elemen gabung jalin yang telah diterangkan sebentar tadi. Baiklah murid-murid, kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini ke Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Badan Beruniform Pergerakan Puteri Islam Malaysia di saluran Didik TV KPM. Sekarang ni di hadapan Nisa ada pelbagai barang-barang lah cikgu, tapi macam kenal je ni barang-barang kat rumah ni. Kita nak belajar apa hari ni cikgu? Apa aktiviti kita yang seterusnya? Untuk hari ini kita akan belajar berkenaan kemahiran membersih. Baik. Okey, tajuk kita hari ini adalah
Puteri Berkemahiran Puteri Idaman. Wow. Okay, kalau ikut dalam maksud dia. Mm-hmm. Okay, puteri berkemahiran ni maksudnya puteri kena tahu kemahiran-kemahiran. Mm-hmm. Okay, kita kaitkan dengan rumah idaman. Baik. Mm-hmm. Puteri Idaman. Yeah. Okay, jadi untuk kemahiran membersih. Mm-hmm. Kemahiran membersih dia kena tahu lah. Okay, bahan kita ada logam. Mm-hmm. Okay, ada kain. Baik. Mm-hmm. Kemudian dekat rumah kita ada plastik, barang-barang rumah lah. Betul. Okey, dan kemahiran dia kalau di rumah kita perlu tahu untuk membersih kawasan rumah. Baik. Dalam rumah sendiri. Bersih alat. Okey, kalau di luar rumah pun kita ada kemahiran untuk membersihkan di luar rumah. Okey, macam yang ni pemegang periuk. Baik. Mesti tahu guna. Macam mana nak guna pemegang periuk. Okey, ini adalah pengelap lantai. Baik. Jadi tak boleh nak guna tuala yang sama dengan lap meja. Betul. Mesti guna pengelap lantai, kan? Okey. Bila dah lap lantai, guna kain yang betul. Itu adalah kemahiran lah. Jangan pula puteri okey nak lap lantai benda yang sama, nak lap pinggan benda, guna tuala yang sama. Satu kain lap semua, cikgu. Satu kain lap semua. Jadi puteri perlu berkemahiran. Baik. Kena tahulah. Okey, sekarang ni kita ada ini periuk. Periuk. Ini periuk di dapur, kan? Okey, di dapur macam mana nak bersih periuk? Okey, kita kena tahu macam mana nak bersih periuk. Baik. Okey, ini adalah bahan antik jugalah, kan? Baik. Tembaga. Nah, bahan tembaga. Macam mana nak bersih tembaga? Ada caranya, cikgu. Ada caranya. Bukan saya saja ambil sabun terus gelap-gelap. Baik. Tidak ada caranya. Dia ada cara tradisional, ada cara moden sekarang ni. Baik. Menggunakan sintetik, kan? Betul. Okey, guna spray sahaja. Spray sahaja. Dah boleh lap. Okey. Ini contohlah. Contoh kalau kita guna bahan. Nah, spray sahaja. Kita sembur je dah bersih. Sembur sahaja dah bersih. Okey, sekarang kita tengok. Ini guna apa? Berus sabut. Berus sabut. Kita nak cuci apa? Cuci baju boleh ke, cikgu? Boleh. Cuci baju boleh. Apa lagi yang kita boleh guna untuk cuci ni? Saya dulu guna untuk cuci kasut. Bersihkan kasut sekolah. Bersihkan kasut putih. Okey. Dan boleh juga untuk bersih lantai. Lantai. Banyak. Okey, itu ada kemahiran-kemahiran yang perlu puteri tahu. Yang ini kita ada sabun serbuk. Okey, itu kita ada garam lima. Dan banyak lagi bahan-bahan yang kita boleh gunakan untuk membersih. Jadi oleh itu puteri-puteri kena tahu. Baik. Yang mana kegunaan bahan-bahan. Okey, jadi puteri kena belajarlah. Ya. Logam apa dia? Plastik kita macam nak guna nak bersih? Apa nak bersih? Pakaian. Ya. Macam mana nak bersih? Takkan nak pakai betul bahan ini. Nanti bertumpuklah baju saya, cikgu. Setiap baju pula ada bahan yang lain, kan, cikgu, kan? Baik. Cikgu, kalau saya dah buat segala aktiviti ni, saya nak masukkan dalam buku log. Apa cara yang terbaik ataupun cara yang betul untuk saya betul-betul masukkan dan rekodkan dalam buku log saya? Okey. Katakan hari ini kita belajar berkenaan dengan tajuk dia Puteri Berkemahiran Puteri Idaman. Okey, jadi kalau di sini kita tengok tarikh dia biasa sama saja. Kita kasi tarikh, hari, masa, tempat, tajuk dan siapa guru yang berada bersama Nisa hari ini. Dan kemudian komponen dia. Okey, komponen kamu jalin dia mesti ada teras tadi. Baik. Teras ialah tata cara perjumpaan. Jadi sebelum ada aktiviti, kita kena adakan tata cara perjumpaan. Okey, dan seterusnya barulah kita belajar apa teori yang kita belajar hari ini. Okey, katakan hari ini cikgu memberi penerangan tentang logam-logam. Baik. Jadi cikgu dah terang dah berkenaan dengan logam-logam, berkenaan dengan sabun, berkenaan dengan tuala. Baik. So puteri dah catat. Dah catat. Okey, jadi dia dah belajar teori berkenaan dengan apa yang kata tadi? Bahan-bahan logam. Okey, dan seterusnya dia boleh masukkan komponen gambar jalin yang seterusnya, iaitu keluarga dan masyarakat. Kaitkan keluarga dan masyarakat dengan kebersihan. Baik. Okey, kalau bersih macam mana keluarga? Adakah kita perlukan rumah yang bersepah, rumah yang tak bersih? Mestilah bersih. Mesti bersih. Jadi bersih. Kena ada kemahiran. Baik. Sebab sekarang ni puteri-puteri kena tuntut ataupun cari ilmu untuk mahirkan diri. Betul. Bukan kemahiran di sekolah semata-mata tapi kemahiran di rumah. Contoh ini adalah buku log kita punya puteri. Puteri bongsu kita. Puteri tengah. Puteri tengah. Puteri tengah nampak segala
aktiviti dicatatkan dengan sangat-sangat kreatif. Ada yang gunakan kertas, dia tampakkan, ada yang dia tulis seperti diary ataupun jurnal. Oh, ini adalah cara untuk kita rekodkan segala aktiviti kita sebagai puteri Islam di dalam buku log masing-masing. Okey, dan baik, untuk pengetahuan Nisa, membersih tembaga ini baik, termasuk dalam puteri tengah. Puteri tengah. Dalam bidang aktiviti kemahiran puteri tengah. Baik. Okey, okay, jom. Dan saya nak kena membersihkan apa-apa ke cikgu? Okey. Cuba Nisa bersihkan periuk ni. Periuk siapa ni? Maaflah, tadi saya masak cikgu, masak sup, lepas tu hangus pula. Okey, saya ada kain. Kain ini saya kira sesuai lah untuk kita lap. Kemudian saya nak gunakan sarung tangan, boleh cikgu? Tangan, ya, boleh. Nanti takut apa kasar pula tapak tangan saya nanti. Okey, kemudian di bahagian bawah ni nampak ni. Sangat orang kata apa? Macam bertumpuk-tumpuk aje saya punya periuk ni. Saya nak gunakan garam ke, nak gunakan semburan. Boleh tak saya nak gunakan bahan kimia? Bahan kimia yang lebih moden, yang lebih mudah. Ini boleh didapatkan. Alamak. Okey. Saya gunakan kain cikgu eh? Ya. Gunakan kain. Alamak. Sikit je. Okey, kemudian saya akan gosok. Wow. Oh, dekat bahagian sini dia dah hilang tumpuk dia cikgu. Okey. Wah. Gosok. Maknanya kita gunakan sedikit demi sedikit lah ya cikgu. Ya. Kalau bahan ni. Nampak dekat bahagian sini dah tak ada dah tumpuk-tumpuknya. Dekat bahagian bawah ni ada lagi. Saya akan gosokkan lagi. Gosokkan. Oh, macam ni saja boleh. Dan ingat, ada dulu yang menggunakan sabun cat kapok. Sabun cat kapok untuk membersihkan kuali-kuali yang hitam tu kan. Kita bersih saja. Cikgu, itu sabun yang diperbuat daripada kelapa sawit, kata lak saya. Dan ada juga yang menggunakan asam jawa. Guna asam jawa, bersihkan untuk tembaga-tembaga dan periuk-periuk lah. Baik. Jadi maknanya kita boleh guna pelbagai. Tak semestinya guna macam Nisa guna ni kan. Ini senang ada di pasaran. Betul. Mudah dan laju. Mudah saja. Contohlah, nampak ni. Di bahagian sini dah licin dah cikgu. Saya sambung di bahagian depan. Sedikit demi sedikit. Supaya saya pun tak takutlah terbazirkan cecair ni. Ini bila pandai kemahiran, puteri-puteri mesti disayangi oleh ibu. Sebab kita dah membantu ibu kita. Betul. Jadi ibu kita pun dah kuranglah penat. Betul. Okey. Jadi maknanya selepas balik sekolah kita dah siapkan dah semua kerja rumah. Nampak ada sedikit waktu senggang di waktu petang tu. Kalau apa nak beriadah boleh, nak membantu ibu pun kira beriadah juga kan cikgu kan? Ya, beriadah. Kan perlu juga. Berpeluh dah saya ni. Berpeluh dah. Nampak tak kotoran pada periuk saya tadi, saya dah ada di atas kain lap saya tadi. Menggunakan bahan cecair yang kita gunakan tadi. Macam mana cikgu? Dah berkilat ni periuk saya. Nampak dah berkilat dah. Oleh kerana aktiviti ni kita lakukan di sekolah pun boleh. Baik. Kalau kita lakukan aktiviti ni di rumah, kita boleh ambil gambar. Dan untuk sebagai bukti, kita tampar dalam buku log. Ataupun kita boleh buat buku scrub. Macam mana nak membersihkan rumah. Jadi maknanya kita ceritalah kemahiran-kemahiran kita. Kita bersih cawan plastik, pinggan kaca, logam. Kita cari semua bahan-bahan yang berada di sekeliling rumah kita untuk dijadikan sebagai food scrub. Contohlah pada perut saya ni ada karat-karat. Bolehlah kan cikgu kan kongsikan bagaimana macam mana nak membersih. Menghilangkan karat mesti berkilat-kilat periuk kita semua. Kat bahagian depan ni. Dah berkilat semua. Dah berkilat periuk. Saya boleh letak gambar sebelum dan selepas. Supaya nampak perbezaan dan aktiviti yang telah dilakukan. Dan saya rasa kejap lagi saya nak kena rekodkan dalam buku log saya. Baiklah murid-murid di rumah ni saya nak sambung ni. Mengilatkan periuk-periuk yang ada. Mungkin segala periuk di rumah pun boleh kilatkan. Murid-murid pun boleh cuba. Jangan lupa. Dan jangan lupa boleh tengok muka ni. Jadi cermin. Boleh jadi cermin. Boleh betulkan tudung. Kita nak rehat seketika. Murid-murid di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini ke Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM.
Murid-murid, anda sedang menonton Badan Beruniform Pergerakan Puteri Islam Malaysia bersama saya Nisa K dan Cikgu Engku. Cikgu, ha, apa ni kita nak buat ni? Saya nampak ada kacang. Tapi kenapa dah bercampur-campur tu, Cikgu? Okey, untuk aktiviti hari ini, okey, kita akan buat tajuk dia Puteri Sehat, Puteri Bahagia. Okey, nanti kita akan ceritakan kaitan dengan apa yang ada kat depan ni. Boleh. Okey, jadi untuk hari ini kita akan belajar kemahiran. Kita ada kemahiran. Kita sentiasa ada pentadbiran. Betul. Urusan pentadbiran sentiasa ada. Kemudian kita ada kerohanian dan untuk aktiviti hari ini adalah pendidikan luar. Jadi pecahannya iaitu suka nikah. Wah, suka nikah. Saya nak menang. Okey. Jadi oleh kerana kita ada bahan-bahan ini kacang, kemudian kita ada alat di depan tu. Okey. Tapi di sini kita hanya akan buat apa ni? Nisa biasa dah. Saya rasa macam kenal dengan cikgu. Macam dalam cerita musang berjanggut je. Ya, kita kenali dia sebagai musang berjanggut. Tapi untuk permainan ni kita kenali sebagai permainan tradisional. Baik. Permainan tradisional bukan ada musang berjanggut saja. Nisa tahu tak apa lagi permainan-permainan yang biasa Nisa main? Kalau saya kan, saya suka batu seremban, saya suka konda-kondi, saya suka tarik upih kalau kat kampung, tarik upih, lepas tu galah panjang. Ya, galah panjang. Okey, itu semua ada dalam silibus Puteri Islam. Wah, konda-kondi. Kita biasa buat pertandingan konda-kondi. Dan mungkin ada putih-putih tak tahu apa dia konda-kondi. Betul? Jadi putih-putih boleh search saja dalam YouTube. Apa itu? Ataupun cari Google. Sebab kita perlu berkemahiran. Betul. Dan perlu tahu macam mana nak mencari maklumat. Okey, konda-kondi ya. Boleh menjadi mesra IT jugalah kan, cikgu. Tahu mencari maklumat di laman-laman web. Okey, apa lagi? Congkak. Congkak pun saya main juga. Saya suka main lompat tali. Dengan pukul tali getah. Tali getah. Saya suka main pukul berapa Datuk Harimau. Itu pun saya suka main juga. Ingat ada lagu. Siapa yang buat lagu berkenaan dengan polis-polis? Polis entry 1-2 jaga. Itu adalah permainan tradisional. Yelah, kita pun bermain permainan tersebut daripada kecil lagi. Main rebut tiang kat sekolah. Banyaklah cikgu permainan. Jadi maknanya puli itu boleh perbagaikan. Dan cikgu-cikgu boleh mengadakan pertandingan untuk permainan tradisional di sekolah. Maknanya cikgu, saya nak tanya, adakah permainan-permainan ini akan dijadikan pula aktiviti di sekolah? Ya, untuk betul. Untuk puteri-puteri Islam. Ya, betul. Sebab puteri-puteri ini bukan saja tertakluk kepada dengan ceramah. Dia ada pelbagai bidang. Jadi salah satu bidang ni kena seronok jugalah. Betul. Okey, sebab tu kita sebut tadi tajuk kita Puteri Sehat, Puteri Bahagia. Yes. Kalau puteri duk dengar saja cikgu bercerita, memanglah puteri akan rasa tak mau masuklah Puteri Islam, asyik duk dengar ceramah saja. Cikgu bagi tazkirah sahaja. Tapi tidak, sebenarnya Puteri Islam ini dia luas. Betul. Banyak kemahiran yang kita akan terapkan. Banyak perkara yang saya baru tahu mengenai Puteri Islam. Lepas tu saya rasa macam sangat-sangat tertarik sebab ada permainan-permainan sebegini yang boleh kita lakukan bersama-sama. Baiklah. Cikgu. Baiklah. Nisa tak sabar dah tu. Okey, kita bagi Nisa. Okey, musang berjanggut. Baik, apa yang saya perlu lakukan cikgu? Saya perlu asingkan dia. Ya. Kita ada 4 jenis. Alamak, banyaknya. Ada yang halus, ada yang besar. Saya tolak ke tepi dululah. Saya nak tengok. Saya nak asingkan mana yang saya nak ambil dulu. Saya ambil yang besar dululah, senang. Ambil yang besar dulu, asingkan dia ikut jenis ya cikgu. Ya. Macam-macam jenis ni. Betul ke tak ni? Takut macam lain pula. Ni macam lain kacang dia. Lain. Okey, asingkan. Ada berapa jenis ni? 4 jenis, 5 jenis juga. Asingkan. Jadi kalau permainan sebegini, boleh cikgu tolong? Boleh. Berapa lama biasa masa dia ambil? Ataupun ada waktu-waktu? Dia ada waktu dia 15 minit. Jadi murid-murid bolehlah jalankan aktiviti ini di sekolah ataupun mungkin boleh main di rumah kan. Itu nanti mak marahlah kalau main di rumah sebab kita ambil bahan-bahan. Kan? Ya. Nanti ibu kata apa ni? Guna bahan di dapur. Tapi cikgu sekarang ni dah pelbagai, ada kekacang-kekacang plastik yang mereka boleh gunakan untuk tujuan permainan. Okey, kita asingkanlah. Saya dah nampak dah. Saya nampak dah pengasingan tu. Okey, jadi daripada sini apa yang Nisa boleh faham berkenaan dengan sekarang ni kita campur. Kemudian kita asingkan. Saya belajar macam mana saya nak membezakan setiap jenis kekacang ni dan mengasingkan mengikut kategori masing-masing.
Okey, dan selepas selesai ni, Nisa boleh buat apa? Saya boleh masak. Saya boleh. Okey, ada lagi kemahiran yang kita boleh buat daripada bahan-bahan ini. Baik. Okey, iaitu bila kita dah selesai icing kan, kita boleh buat collage. Buat collage. Oh, buat collage menggunakan bahan-bahan ini. Baik. Jadi kita tak membazirlah. Betul. Okey, jadi dan collage tu kita boleh jadikan sebagai craft tangan. Craft tangan. Dan boleh jadi hiasan. Eh, betul cikgu, saya pun dah pernah lihat segala hasil-hasil seni macam portrait ataupun collage yang berbentuk abstrak. Wah, abstrak. Kreatif lah mereka ni. Dan boleh jadikan sebagai sumber pendapatan. Nah, itu elemen. Jadi itulah yang ingin kita terapkan dalam Puteri Islam. Supaya puteri berkemahiran. Okey, bila dah kemahiran maknanya dia dah boleh orang kata menjalani kehidupan. Betul. Dengan bahagia. Baik. Barulah apa puteri sihat, puteri? Puteri sihat, puteri bahagia. Okey, Nisa. Dah nampak dah pengasingan tu. Nampak. Dah mula berlaku. Okey. Saya nak asingkan. Wah, ada yang kecil ni. Ya Allah, cabarannya. Kacang tu Nisa belum asingkan lagi. Ya. Okey, kacang hijau ni. Kacang hijau. Okay, sikit-sikit. Sebab dia paling kecil, cikgu. Saya rasa saya nak ambil yang besar-besar supaya nanti kacang hijau tu dia terasing sendiri. Boleh macam tu, cikgu? Ya, boleh. Itu pun satu teknik yang perlu difikirkan juga murid-murid. Tengok, berpeluh-peluhlah saya nak mengasingkan semua. Di sini kita perlu tahu jugalah. Okey, kita boleh tahu dari segi kerohanian. Baik. Okey, bila kita bercampur dengan dalam keadaan kehidupan seharian, kita bercampur dengan pelbagai orang. Betul. Pelbagai macam-macam. Okey, jadi bila kita bercampur ni, kita kena tahu macam mana nak menilai. Baik. Menilai orang dan kita kemudian kita tahulah nak membezakan. Bila kita bezakan, okey, orang ni apa dia. Baik. Okey, jadi kita kena ambil kebaikan. Daripada keburukanlah. Betul. Walaupun kita mix ramai, kita bercampur dengan pelbagai, tapi kita kena tahulah nak mengasingkan diri kita. Betul. Okey, tak perlu ikut, kita tak payahlah nak ikut. Betul. Keburukan-keburukan. Kita ambil kebaikan. Kebaikan. Maknanya mana yang elok tu kita ambil, mana yang tak elok tu kita jangan contohi. Kita contohi perkara yang baik sahaja. Macam seronok tak Nisa? Saya rasa ralitlah cikgu. Tahu-tahu je masa dah berlalu. Ya Allah, saya rasa macam khusyuk betul saya nak mengasingkan. Sebab saya punya, orang kata apa, sasaran adalah untuk mengasingkan semuanya supaya terasing dengan okay, baik. Dan aktiviti ini juga bukan setakat di sekolah sahaja. Sebab aktiviti ini kita akan selalu buat dalam perkhemahan. Di perkhemahan kita akan adakan beberapa sukaneka iaitu dengan menggunakan permainan-permainan tradisional. Kita terapkan balik. Seperti galah panjang, congkak, batu seremban. Okey, ini musang menjanggut ni memang budak seronoklah. Putih-putih cukup suka. Biasanya dilakukan secara berkumpulan atau individu? Berkumpulan. Okay, dan kita akan bentuk eksploris. Eksploris ni kita bila buat eksploris, dia ada station-station. Baik. Okey, mungkin ada station. Okey, ini untuk ini. Selesaikan ni baru dapat clue seterusnya. Ya, kemudian kita tarik upih. Dah sampai ke depan baru dapat. Seronoknya kalau macam tu. Maknanya kita boleh matikan stigma bahawasanya kalau menyertai Puteri Islam ni tak banyak aktiviti yang dijalankan sedangkan sangat banyak. Dan jangan lupa tulis dalam buku log. Okey, bila dah tulis buku log, okey. Jadi bila dah tulis, jangan lupa sharekan. Baik. Kongsikan dengan kawan-kawan bahawa pentingnya menulis dalam buku log untuk penilaian sebagai bukti. Okay, tapi saya dah nampak dah, cikgu dah nampak dah kan? Ya. Dah mula diasingkan. Mana asingkan yang besar, kemudian barulah yang kecil. Salah kumpulan. Baiklah, murid-murid, aktiviti ini saya kira kalau dilakukan di dalam acara sukaneka pun seronok juga. Sebab itu akan menguji kita punya orang kata apa, semangat berkumpulan. Betul tak cikgu? Sebab cikgu sebutkan tadi dilakukan secara berkumpulan. Lepas tu macam mana kita nak bahagikan tugas? Awak kutip apa, saya kutip apa, nak kena tahu. Kalau saya buat dalam aktiviti ini akan menyebabkan perebutan berlaku. Saya nak kutip. Tapi sebenarnya kena pandai bahagikan masing-masing kerana itulah kemahiran kan cikgu kan? Ya, kemahiran. Kumpulan. Baiklah cikgu, saya rasa sekejap lagi saya nak sambung asingkan semua kekacang-kekacang ni. Saya nak selesaikan permainan musang berjanggut saya. Jadi saya nak minta cikgu lakukan sedikit kesimpulan terhadap apa yang telah kita sama-sama lakukan hari ini cikgu. Okey, kesimpulan untuk aktiviti hari ini.
apa yang perlu kita buat ialah Puteri Islam ni dia banyak kemahiran. Banyak bidang, dan dalam bidang-bidang tu sendiri kita boleh perbagakan aktiviti. Okey, dan yang paling penting ialah hari ini, iaitu cara macam mana kita nak menulis buku log yang betul. Bila tulis buku log, dan pastikan segala ditulis. Tulis dengan betul. Okey, itu sahaja. Baiklah, bilanya semua direkodkan dengan baik, bermakna anda akan dinilai dan layak mendapat penarafan yang seterusnya. Baiklah murid-murid, terima kasih saya ucapkan kerana sudi menonton kami di Badan Beruniform Pergerakan Puteri Islam Malaysia. Terima kasih Cikgu Engku Asila dari SMK Paya Kemunting Jitra Kedah. Semoga kita bertemu lagi. Jom kita sambung ni permainan musang berjanggut. Terima kasih. Bye. Okey, bye. Sikit lagi cikgu. Ha, saya dah nampak dah. Nampak dah ni. Didik TV KPM.